Good, you must have done. Yo, dok gua. Cari kamu ya, Anda. Kalau masukin bom. Yeah, first cuss. Yes, first cuss. وصل وصل Enes. Ta. Ra. وصل وصل سي ها والله تام بيك مانتي ما بيك لاس ก็ตัวมาไกลเนาะวัดหมดอือเอาเยอะเยอะมาเยอะก็ต้องเอาหมดเยอะบังซบเลยที่บูทบกันเวลาสเปรย์เข้าไปอีกก็เยอะก็ดีสาวเชื่อไปปะต้องไปลุกตัวอีกก็ต้องเยอะเยอะแล้วไม่เห็นเยอะเนี่ยตลอดลิสต์กันแล้วฮะเฮ้ยเห็นปะ เนี่ยตัวมิสเลยทั้งเส้นเด็ดตรงนั้นเดี๋ยวลิสต์ก็ว่าเนี่ยชักเรื่อ
Oh, what's that? You just gotta walk on that beat up. What happened to me? What happened to me? Yes! Huh? Watch out, watch out, beta! Yes! Stop. What's that? Yeah. Nah. Yeah, Luis kata ya. Yeah. Okay, man. Video. Mana? Video buat ni. Dah. Yes, mana? Yes. Bye bye. Bye bye. Dah lang kubo. Ayo. Inon baka enak le. Yes. Mu mu kan mantai dah ni. Ini kas. Bye bye. Wah, ni tak simple. Hari kau tadi? Weh, cok kau buat, cok kau ini nak, nak cok kau ini nak. Yes. Tak setam kalau bah. Ini deh. Hei bah. Setam kalah size. Size setam kalah. Tunggu lagi nanti deh, mantap juga deh. Yap. Ya sabar. Second catch of the. Ya, iya. Maafin jok. Yes, thank you. Hi. Yes. Bakın, bir şey olur, bakın, bir şey olur. Doğru, bir şey olur.
Yes. No, I'm gonna take you back. Sini. Oke. Lis. Warna tidur dong. Mama. Juang di lokasi. Ya. Yang bu. Yang jok. Gak suan, langsung jengjet. Yes. Kita jok ramah ramu juga. Jadi apa yang jok mainan kan? Iba pilih gen ba. Yang mana dia? Nice cross. Hah? Ya dong ni pak. Where man? Cun-cun lah sudah. Yes. Selamat. Kita mau ni ha. Ah masih jok. Dah tamu aku dah tanjut dok. Yep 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 yep. Bye bye.
OK. Yes. Sal. Ya. Oh, well, son. Yes, man. My third catch. Yes. Oh, no, no, no. Oh, yes, it's up. That's a good one. Line, line. Terima kasih buat lama-lama. Ini belum timbul kan? Ya. Ya. Ya, buat ya. Bye bye. Bye bye. Yes. Let me tell you about the
dua. Dua, Kang Oji. Dua, Nura. Apa lagi, Wanda? Apa tuh?